Oke kak, selamat petang kak. Sekarang kita duduk di hadapan Bank Muamalat guys. Ibu pejabat Bank Muamalat Malaysia. Nah, beginilah suasana di hadapan Bank Muamalat guys. Ini perhiasan-perhiasan di hadapannya lah. Dan menjadi salah satu perjalanan kaki. Tempat perjalanan kaki paling ramai kan di KL. Dulu lah, sekarang boleh lah tapi tak ramai sangat lah. Di hadapan Bank Muamalat ni ada apa dah? Bangunan apa? Nah, tak ingat lah. Banyak sangat nama-nama bangunan. Ini dia guys, Bank Muamalat guys. Ibu pejabat dia guys. Kita berada di depan ibu pejabat, headquarters Bank Muamalat Malaysia. Kita ambil suasana di hadapan dia guys. Besar guys, bank ni guys. Di hadapan dia ni guys, di hadapan bank ni kan, dia ada macam satu taman lah. Taman mini garden lah guys. Di sini lah ramai orang melepak guys. Pagi-pagi, malam. Tu ada bangunan apa kita panggil guys? Bangunan KLCC, bangunan menara guys. Dah lalu. Hello, Uncle. Apa khabar?